Kini standing in the eyes of the world, hanyalah selangkah dari nyata keazaman. Bara di jiwa meniti saat bebas merdeka. Tiba masa kau melangkah jaga, bersemangat ke arah matlamat punya utama. Engkau bermula, kini standing in the eyes of the world. Okay, assalamualaikum tuan-tuan dan puan-puan. Hari ini Chef San nak masak tulang rusuk bakar madu. Ini bahan-bahan dia. Yang pertama kena ada tulang rusuk. Tak kisahlah tulang rusuk kerbau ke tulang rusuk lembu. Yang penting tulang rusuk. Kita dah basuh dah tulang rusuk ni. Selepas tu kita akan rebus dulu dalam air panas. Dalam air tu kita letak sedikit halia ataupun lengkuas, bawang putih dan garam. Kita rebus dalam 15 hingga 20 minit bagi tulang rusuk tu empuk. Okay, sekarang kita masukkan bawang putih dan juga lengkuas ke dalam air rebusan. Kita masukkan semua. Seterusnya kita masukkan kita punya tulang rusuk lah ke dalam air untuk direbus. Masukkan semua. Kita rebus selama 15 hingga 20 minit untuk pastikan daging tu empuk sebelum kita ke proses seterusnya. Okey, sementara menunggu kita punya tulang rusuk direbus, kita sediakan bahan perapan untuk tulang rusuk tu sebelum dibakar. So sekarang ni Chef San tengah panaskan minyak. So bahan-bahan dia adalah 2 batang serai yang dah ditumbuk, bawang putih, sedikit tomato. Kalau nak pedas gunakan lada lah. Lepas tu ada bawang merah. Lepas tu sedikit sos tomato, sos tiram, chili sauce. So Chef San akan masukkan juga jintan manis sikit nanti, rosemary. Lepas tu black pepper lah, black pepper ke dalam kita punya kuali sebentar lagi. Dan juga garam dan gula lah sebagai penambah rasa. Okay, so apabila minyak sudah panas dan nampak panas tu, kita masukkan dulu batang serai kita. Kita telurkan sikit api. Kita masukkan bawang merah, bawang putih. Okey, masuk bawang putih. So, masukkan bawang putih semua. So, bawang putih. Dan kita akan masukkan bahan-bahan lain ni lah. Sekali dengan ni lah, daun salam ataupun bay leaf. Nanti Chef San akan masukkan. Chef San nak cik api, takut nanti terbangit pula bawang putih tu. Okey, gaul-gaul. Kita masukkan daun salam. 3 helai daun salam. Assalamualaikum. Sedikit rosemary. Ini pandai-pandai agak je lah. Lepas tu black pepper sikit. Jintan. Sambil-sambil tu kita kacau. Okey, ni kita akan tunjuk, saringkan je lah. Kita punya jintan, jintan manis ke, sos tomato, sos tiram. Ni agak-agak punya je lah. So, sambil-sambil tu kita kacau. Kacang, sos cili. Cili tak buka pula.
Okey, sos cili. Okey, sos cili. Okey. Kita kalau sini kita bagi lah. Dan yang paling penting namanya rusuk bakar madu. Kita masukkan madu lah. Madu ni kau nak guna madu peluduk ke, madu biasa ke, madu syifa ke, the pemain. Okay, jadi madu ni dah manis, jadi tak perlu tambah gula lah. Mungkin nanti tambah garam sikit lah untuk penambah rasa. So, bila pastikan kita gaul sehingga bahan ni jadi pekat lah. Lepas tu kita akan masukkan sedikit air dalam 100 ml. Dan masukkan tulang rusuk yang dah direbus tadi. Dan kita akan kacau. Okay. Bahan-bahan yang telah digaul lah. Ha, nampak dah sebati dah tu. Ha, kita kacau lah. Bahan-bahan tu dah sebati. Dia punya kuah pun dah makin pekat dah. Nanti tak lama lagi kita akan stopkan api. So kita akan bakar pula. Okay. Okay, setelah bahan perapan dah sebati, kita punya dah kering. Sekarang tiba masa untuk kita bakar pula kita punya rusuk ni. Okay, kita ambil, kita bakar. Oh mak, kita bakar pula. Yeah, leceh sikit lah dia punya ni prosedur. Sebab kena rebus, goreng dan membakar. Tapi hasilnya nanti kita akan dapat dengan hasil yang bagus. Okay, selamat mencuba. Oh,